Yang lawaknya sebelum kau pergi fucking ni ada tempat nama hide. So kau kena lalu hide dulu sebelum fucking. Kampung fucking ni kecil aja. Daripada hujung ke hujung tak sampai 1 minit drive. Assalamualaikum guys. Welcome to my channel Ming Mahawangsa. Kepada mereka yang belum subscribe, boleh tekan butang subscribe sekarang. Tak sangka kan ada nama tempat fucking. Aku dah tahu tempat ni dah lama sebenarnya. Aku tengok series backpackers yang dibuat oleh orang Australia, The Travel Europe, dan dia orang pergi kat tempat ni. Tapi tak tersangka pula aku akan sampai ke sini. Masa tu aku perlu drive daripada Itali ke Czech dan aku lalu Austria. Fucking ni ialah sebuah kampung yang terletak di Austria. Dia dekat dengan border Jerman, dekat sebelah utara. Yang lawaknya sebelum kau pergi fucking ni ada tempat nama hide. So kau kena lalu hide dulu sebelum fucking. Kampung fucking ni kecil aja. Daripada hujung ke hujung tak sampai 1 minit drive. Aku pun masa tu aku keluar masuk fucking beberapa kali juga. Orang lokal yang duduk sini populasinya hanya 106 orang dan ada dalam 32 rumah saja di tempat ni. Walaupun kampung ni kecil, sebabkan nama dia, dia telah tarik perhatian untuk orang ke sana. Dan di kampung ni, signboard dia asyik kena curi dengan orang luar. Orang lokal dekat Australia ni tak panggil fucking, tapi dalam bahasa Jerman diorang ialah fucking. Fucking. Tempat ni wujud sejak abad ke-6 lagi. Pada asalnya ada seorang mamat ni, nama dia Foucault. Dia settle down kat kawasan tu. Kampung ni dah lama wujud tapi mula terkenal selepas Perang Dunia Kedua. So askar British dan American masa tu diorang base dekat Salzburg. Diorang pun terlalu tempat ni dan semenjak tu dia jadi kecoh. Mulalah orang datang ke sana just untuk tangkap gambar dengan pelbagai pose. Orang-orang lokal kat sini masa tu tak sedar pun apa maksudnya dalam English. Bagi diorang nama kampung diorang je. Dan ada juga mereka yang buat projek ataupun aktiviti terlarang di bawah signboard ni. Dan kini kadang-kadang sampai ada tour bus stop dekat kampung ni just untuk bergambar dengan signboard ni. Dekat kampung ni hanya ada satu kes jenayah saja, iaitu di mana signboard dia kena curi. Dan masalahnya kos signboard ni ialah 300 euro dan orang lokal yang kena bayar. Signboard dia orang ni asyik hilang sehingga tahun 2004 dia orang decide untuk buat vote untuk tukar nama kampung ni. Tapi orang lokal di sana tak nak tukar nama kampung ni sebab bagi mereka mungkin dalam English semua orang tahu maksudnya. Bagi dia orang fucking is fucking. So secara alternatifnya pada tahun 2005 diorang telah buat keputusan untuk tukar semua signboard yang lebih kuat, anti-theft lah, di mana diorang well dekat besi dan masuk dalam konkrit supaya dia secure lagi lah. Kali ni kalau nak curi signboard ni memang ambil satu malam juga. So ada satu persoalan di kepala aku ni, apa kita nak panggil orang dari sana? Fuckers? Fuckers? So itu sajalah cerita tentang kampung fucking ni. So sekarang korang dah tahu, korang boleh pergi fucking dekat Austria. Kepada mereka yang belum subscribe, boleh tekan butang subscribe sekarang. Alright guys, thank you for watching. See you next time.